Salam sejahtera, berita tergempar hari ini dipetik dari Utusan Malaysia. Kes SRC bicara semula atau batal. Kuala Lumpur, perbicaraan kes penyelewengan dana RM42 juta milik syarikat SRC International Sendirian Berhad berpotensi dibicarakan semula atau dibatalkan secara muktamad. Kemungkinan itu boleh berlaku sekiranya Mahkamah Persekutuan menerima permohonan difailkan oleh bekas Perdana Menteri Dato' Seri Najib Tun Razak hari ini bagi memasukkan bukti baru bagi membatalkan perbicaraan penyelewengan dana milik syarikat itu. Permohonan tersebut difailkan atas dakwaan berikutan wujud konflik kepentingan membabitkan bekas Hakim Mahkamah Tinggi Dato' Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali yang mendengar dan memutuskan perbicaraan kes itu. Hakim Muhammad Nazlan kini Hakim Mahkamah Rayuan. Peguam Bela Tan Sri Muhammad Syafi Abdullah berkata, bukti baru yang ingin dikemukakan adalah fakta yang menunjukkan pada tahun 2006, Muhammad Nazlan adalah peguam dan setiausaha syarikat Maybank yang bertanggung jawab terhadap pengurusan dan pentadbiran semua jabatan undang-undang. Bukti baru yang ingin dimasukkan ialah Muhammad Nazlan terlibat atau mempunyai pengetahuan mengenai peranan Maybank dalam menasihati sewaktu pembentukan SRC International ketika memegang jabatan tersebut di institusi perbankan itu. Muhammad Nazlan dan sengaja gagal mendedahkan peranan atau penglibatannya atau pengetahuan tentang peranan pelaburan Maybank melalui Bina Fikir Sendirian Berhad dalam penubuhan SRC. Muhammad Nazlan juga sebagai peguam dan setiausaha syarikat Maybank juga merupakan ketua perkhidmatan korporat dan perundangan. Dengan kedudukan ini, beliau pasti mempunyai pengetahuan secara tidak langsung tentang kemudahan pinjaman RM140 juta diberikan oleh Maybank kepada PPD, yaitu Putra Perdana Development.